Sekatan Bantuan ke Gaza, Strategi Israel menekan Hamas untuk mengubah perjanjian gencatan senjata. Israel telah menghalang kemasukan bantuan kemanusiaan ke dalam Gaza dan mengancam Hamas dengan kesan yang lebih teruk jika kumpulan tersebut tidak bersetuju untuk melanjutkan tempoh gencatan senjata fasa pertama yang telah pun tamat. Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu mengatakan bahawa kemasukan semua barang dan bekalan ke Gaza akan disekat dengan menuduh Hamas menolak untuk menerima kerajaan rangka untuk perbincangan lanjut yang dikemukakan oleh utusan khas Amerika Syarikat Steve Witkoff Israel tidak akan membenarkan gencatan senjata tanpa pembebasan tebusan kami menurut kenyataan tersebut jika Hamas terus berkeras menolak akan ada akibat tambahan Hamas menuduh Israel cuba menggagalkan perjanjian gencatan senjata yang sedia ada dan menyifatkan keputusan Israel untuk menghentikan bantuan sebagai pemerasan murahan, jenayah perang dan serangan terang-terangan terhadap gencatan senjata yang berkuat kuasa sejak Januari. Fasa pertama perjanjian itu telah berakhir namun Israel masih belum melaksanakan fasa kedua daripada perjanjian tiga fasa tersebut. Netanyahu melalui kenyataan rasmi menyatakan bahawa Israel bersetuju terhadap cadangan yang dikemukakan dikemukakan oleh Witkoff untuk melanjutkan fasa pertama gencatan senjata selama enam minggu lagi. Bermula dengan Ramadan, berlanjutan sehingga perayaan Yahudi, Hari Paskah yang dijadualkan berakhir pada 20 April. Netanyahu juga berkata Israel boleh menyambung semula operasi ketenteraan di Gaza sekiranya rundingan gencatan senjata ini didapati tidak efektif sepanjang tempoh yang dijadualkan. Dalam masa yang sama, Witkoff tidak langsung menyebutkan berkenaan cadangannya secara terbuka. Netanyahu berkata, ia akan bermula dengan Hamas menyerahkan semula separuh daripada tahanan yang masih hidup dan yang telah meninggal dunia. Tahanan selebihnya boleh diserahkan apabila persetujuan untuk mencapai gencatan senjata sepenuhnya dipersetujui. Dalam kenyataan yang sama, Netanyahu menyebutkan Hamas masih menahan 59 orang tahanan, 24 masih hidup dan 35 sudah pun meninggal dunia. Hamas sejak awal telah menolak cadangan untuk melanjutkan fasa pertama gencatan senjata sehingga Ramadan dan hari Paskah berakhir. Malah menekankan untuk meneruskan fasa kedua gencatan senjata seperti yang dipersetujui awalnya. Sekatan bantuan kemanusiaan ini akan menyebabkan lebih ramai akan terkesan di dalam Gaza. Tindakan Israel menggunakan bantuan kemanusiaan yang kebanyakannya merupakan bekalan makanan sebagai barang tawar-menawar dalam mencapai apa yang mereka mahukan merupakan tindakan terdesak di dalam memastikan perang akan berpanjangan. Tindakan ini akan mengembalikan semula situasi kekurangan bekalan makanan seperti yang ditempuhi selama 15 bulan oleh warga Gaza. Dengan Ramadan yang baru sahaja bermula, ia menyukarkan keadaan warga Gaza untuk mengharungi Ramadan kali ini. Keluarga tahanan Israel telah berdemonstrasi setiap malam menunjukkan protes terhadap keputusan kerajaan Israel dan menuduh Netanyahu sengaja memanjangkan perang kali ini untuk matlamat peribadi dan menyeru Netanyahu untuk menghormati perjanjian yang telah dipersetujui sebelum ini. Oxfam, sebuah NGO terkemuka yang bertapak di United Kingdom, bersama-sama dengan badan kemanusiaan yang lain mengecam tindakan Israel yang menyekat bantuan kemanusiaan dan menekankan tindakan Israel itu sebagai menyalahi dan dilarang oleh undang-undang kemanusiaan antarabangsa. Di dalam sebuah kenyataan bersama, Oxfam menyebutkan bahawa berdasarkan penilaian terhadap keadaan di Gaza selepas perjanjian gencatan senjata termeterai 19 Januari yang lalu, sebagai kemusnahan sepenuhnya dan berada dalam kebuluran yang hanya sebahagiannya dapat diselesaikan selepas bantuan masuk beransur-ansur. Oxfam menyeru untuk semua kerajaan mengenakan tindakan dan tekanan kepada Israel dengan menambah Mahkamah Keadilan Antarabangsa telah mengarahkan Israel untuk memastikan serahan bantuan dapat disalurkan ke seluruh Gaza. Apa yang boleh dilakukan oleh negara Asia Barat? Kelihatannya negara-negara jiran akan mengalami kesukaran berunding dengan Israel yang dibela oleh pentadbiran Trump. Walau bagaimanapun, Witkoff yang dilihat mempunyai hubungan akrab dengan Qatar dan pengalaman pentadbiran Trump yang lepas memperlihatkan kerajaan di rantau tersebut mempunyai posisi untuk melakukan sesuatu terutama dengan pengumuman sekatan bekalan untuk masuk ke Gaza. Keputusan untuk menyekat bantuan kemanusiaan masuk ke dalam Gaza jelas ialah satu tindakan jenayah perang dan menjadi bukti kepada niat Israel untuk menjalankan genosid di Gaza. Sepatutnya, tindakan ini menjadi bukti yang boleh digunakan oleh Mahkamah Jenayah Antarabangsa ICC dalam kes genosid yang sedang berjalan. Amerika Syarikat masih belum mengeluarkan apa-apa kenyataan terhadap situasi terkini. Tindakan Netanyahu jelas meletakkan Trump dan pentadbirannya dalam keadaan yang tersepit. Mungkinkah kita akan melihat satu lagi tindakan flip-flop Trump yang menunjukkan kegagalannya menjalankan polisi luar dalam mencari penyelesaian terhadap isu Gaza?